Iya, bang kita bunuh ngape aja lah. Nah, terjal jadi kelai, emang pue. Deh. Hilur. Tak boleh makan. Tak boleh mau jadi. Nah, beli dulu kelai. Aduh, ya terkekeh aja. Nah, terjal jadi kelai. Tak boleh makan ke nek. Nek awan nanya ning lau. Kayak oh kereta anak lu. Lodo. Oh, Pak, ini heran kan. Tak tutup pirainya au. Kalem yuk. Dah, yuk kelai. Ai mi jal jat ai ngeli jala. Udah jajar gau lah. Galera jalan. Oh lah. Dede. Mata, ana kono. Nyanga marlau. Nih, doi lodo. Nih. Ana kono. Kipo. Mang jola ke doi bensi wiri ngi law. Dapat mulai yang ini mata. Kita ada dari yang ini deh. Apa kerjai? Dah ya apa jagalah. Hei. Apa? Cepo. Goler ke. Ye pupu ke pelak yo tetek kini ikan ini nih. Pupu mana au? Nah dia. Lah au. Nih lah. Oh, apa macam mana? Bodoh. Tapi nih. Noi do jumlah kalau weh. Nama lah. Hidup. Oh, macam jeri pada ni. Dah lau. Mama terlalu. Me. Me ya tak. Tak okey boy. Apa nama mana ni? Puk una nak tu ni ni. Bagi kita dong ada je. Kita lihat nak duk je panan ni. Dah tali wala persoalan ni je. Mai. Dapat ane nak dia. Ah, ingat jangan jaga kita pujuk mi no. Ya, je dah pujuk lah. Dapat ane malah. Una ni. Oh. Era tak apa malah. Era tak apa malah. Nan, Jaga tu ni boleh lah. Ada lah rumah. Itu dogon lah. Hai. Anak. Rala ke jalau. Ded. Hello. Dah itu je rata daerah derola. Pan. Tak kebet. Pengen dekur. Pan. Minum kita udah ini lah. Lekor tu nama. Bau. Wah, jimar ini boleh cah, nak dulu kan? Jam mak cah ni lah. Dah, itu boleh cah. Dah, ini anak mari teral jaga lah. Hei, malaria macam ni masyarakat tu dengar delau. Dah, ingat lihat. Ye, eksak dah jadi okey. Melok ke eksak. Ya dah. Golek ni kalau. Rui dia lah sudah hilang. Oh, tak golek. Rui macam. Meh. Itu kan ayah na. Hei, ni alau. Lodo. Tak, kita hal jaga lah. Kape sudah? Hello. Dah, itu roll coy. Mang apa? Hei. Tak lodo iya bu. Temen anak mali pula. Anak.
Nah, begini nih malah. Tidur dia manggil. Iya lagi ini Pak ya. Anak nama. Sila. Oh. Anak. Ngede kok ngarulau. Ah, ini atar nama ada kerja. Anak lah. Dua ke bawah. Hah? Dua bawah. Woi. Lagi jelas. Lu. Dua. Ini jenil nih aku dito.